Selamat tinggal rambut Mariam. Mariam, Mariam, anak Dedi dah botak, anak Dedi dah botak. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kening pun Dedi cukup sekali, ya? Janganlah. Marah mami dia, Dedi cukup kening dia. Dia pun marah. Anak Dedi dah botak. Mariam. Anak Dedi dah botak dah. Wah, rambut lah. Ambil makan ni. Okey. Bertabah ya, baby.